Tempurung Cave, or locally called Gua Tempurung, is a natural limestone cave located in Gopeng, Perak, Malaysia. It is one of the longest caves in Peninsula Malaysia, stretching over 1.9 kilometers with multiple large chambers and stunning rock formations. The cave is a popular tourist attraction, with visitors able to explore the cave system on guided tours that vary in difficulty and duration. It is also used for adventure activities such as caving, rock climbing, and river tubing. Gua Tempurung ialah sebuah gua batu kapur semulajadi yang terletak di Gopeng, Perak, Malaysia. Ia adalah salah satu gua batu kapur terbesar dan terpanjang di semenanjung dan dianggap sebagai destinasi pelancongan popular di rantau ini. Dia Gua Tempurung. Itu masuk Gua Tempurung. Pengunjung ke gua boleh melakukan lawatan berpandu, yang biasanya berlangsung antara 45 minit hingga 1 jam dan melibatkan berjalan melalui beberapa bilik besar. Gua ini dilengkapi dengan lampu dan laluan pejalan kaki untuk memudahkan pengunjung, dan terdapat juga beberapa sudut pandangan di sepanjang jalan yang menawarkan pemandangan panorama lanskap sekitarnya. Gua ini panjangnya kira-kira 1.75 kilometer dan mengandungi beberapa ruang bilik dan laluan yang besar. Beberapa ruang bilik mempunyai ketinggian sehingga 30 meter dan mengandungi formasi batuan yang unik seperti stalaktit, stalagmit dan batu alir. Selain ciri geologinya,
Gua Tempurung juga mempunyai kepentingan budaya. Bukti tempat tinggal manusia di dalam gua bermula sejak zaman Neolitik, dan ia telah digunakan untuk pelbagai tujuan sepanjang sejarah, termasuk sebagai tempat perlindungan bagi masyarakat orang asli dan sebagai sumber guano, najis kelawar, untuk baja. Kesimpulannya, Gua Tempurung adalah keajaiban alam yang unik dan menarik yang menawarkan pengunjung melihat sekilas keindahan dan sejarah landskap bawah tanah bumi.